atau ada kerja beberapa projek beberapa baru itu, lebih orang kau kata nak ni tak kau kahino deh katino na beberapa orang kusuru no orang kahat tak kau hujah kahiru selama, tonton cakap tu je setan tu no kahat kau kuliah kau selepas tapi orang tu je, pun soalnya tu beberapa terus selepas kau orang je kau jualan tapi orang yang mah beberapa nak kau seno tak nak mian kau boleh ngah coba ha. Kami cuit tak kuiye, wepo teh wes sahang kahinoga kerjuat teh cebol ade, wepo fe kapua baru. Boy, lang ko tu elohe.